Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memberitahu Malaysia akan menghantar delegasi ke Washington Amerika Syarikat untuk membincangkan tarif yang telah menjadi perhatian ketika kalangan pegawai kanan memutamatkan mesyuarat persediaan menjelang mesyuarat Menteri Kewangan dan Governor Bank Pusat ASEAN AFMGM ke-12. Dalam pada itu, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz diumumkan akan mengetuai delegasi itu ke Washington menjelang akhir April. Langkah itu merupakan usaha Malaysia untuk mencari penyelesaian terbaik bagi perkara yang secara meluas dilihat sebagai pendirian keras dasar perlindungan yang dilaksanakan Presiden Donald Trump. Beliau akan diiringi timbalan ketua setiausaha perdagangan MITI, Mastura Ahmad Mustafa serta pegawai lain dari kementerian tersebut. Wakil MITI di Kedutaan Malaysia di Washington juga akan menyertai delegasi tersebut. Malahan, Tengku Zarful terus berkata, Malaysia komited memilih perbincangan secara baik dan membina sambil terus melindungi kepentingan negara di tengah-tengah ketegangan perdagangan yang semakin meningkat akibat daripada pelaksanaan tarif yang diumumkan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump pada 2 April lalu. Pendirian Malaysia seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah kita perlu bertenang dan pada masa yang sama mengadakan perbincangan dan memahami isu yang kita rasa tidak ada terhadap Malaysia katanya kepada media di petik media perpaduan. Sebagai pengurusi ASEAN 2025, seruan lantang PMX selepas kekacauan susulan pengumuman tarif pada 2 April itu adalah supaya semua negara anggota lebih bergantung kepada rantau ini secara ekonomi selain memerlukan langkah konkret untuk meningkatkan perdagangan dalam rantau ini. Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata, kesepaduan ekonomi Asia Tenggara adalah amat penting. Memandangkan episod tarif Amerika Syarikat itu bukan menjadi cabaran pertama kepada multilateralism dan tidak juga akan menjadi yang terakhir. Tindakan yang lebih penting bagi ASEAN yang telah mengharungi pelbagai krisis termasuk peperangan, rampasan kuasa, bencana alam dan kemelut kewangan adalah supaya menjadi benar-benar bersatu untuk menghadapi badai semasa itu. Secara ringkasnya, dengan satu barisan yang bersatu dan sedikit kesabaran, ASEAN mungkin masih menjadi antara yang terakhir mempercayai bahawa dunia akan berfungsi dengan lebih baik apabila kalangan negara saling bekerjasama. Walaupun negara anggota tertentu seperti Vietnam telah bertindak secara unilateral dengan menurunkan tarif ke atas import Amerika Syarikat, Perdana Menteri mengulangi keperluan untuk mengembangkan hubungan ekonomi Asia Tenggara sebagai satu blok. Tumpuan bagi mesyuarat pada Rabu adalah sesi tiga pihak yang melibatkan timbalan dan naib Menteri Kewangan dari China, Korea Selatan dan Jepun. Mereka kemudiannya berbincang dengan rakan sejawatan mereka dari ASEAN mengenai isu kewangan yang dihadapi. Acara lain yang berlangsung di luar AFMGM adalah pelancaran rasmi fasa kedua pembayaran QR rentas sepadan antara Malaysia dengan Kemboja. Ia membolehkan pengguna dan peniaga di Malaysia dan Kemboja membuat dan menerima pembayaran segera daripada institusi kewangan yang mengambil bahagian. Satu lagi acara adalah pelancaran platform dagangan saham pecahan yang baru diperkenalkan dikenali sebagai UP. Berfungsi sebagai platform dagangan pecahan pertama di Bursa Malaysia, menggalakkan golongan muda dan individu berpendapatan rendah untuk melabur dalam pasaran modal. Tambahan lagi, perkara yang turut dibincangkan adalah kejayaan awal Pusat Respons skam Kebangsaan NSRC dan portal fraud kebangsaan serta inisiatif bertujuan meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai penipuan. Untuk rekod, AFMGM akan dipengerusikan oleh Menteri Kewangan Kedua, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan.